Ahli Parlimen Perikatan Nasional dari Kelantan dan Terengganu bersuara terhadap rancangan kerajaan melalui Belanjawan 2023 untuk mengambil sebahagian daripada wang ehsan dari negeri itu bagi membiayai program pembasmian kemiskinan. Ia dibayar oleh Putrajaya kepada dua kerajaan negeri terbabit untuk hasil pengeluaran minyak di luar pesisir pantai mereka. Menteri Kewangan sebelum ini Tengku Zafrul Aziz menjelaskan kedua-dua negeri tidak dibayar royalti minyak kerana pengeluarannya dijalankan di luar perairan negeri. Pada pembentangan Belanjawan 2023 bulan lalu, Perdana Menteri dan Menteri Kewangan Anwar Ibrahim berkata, kerajaan akan memperuntukkan jumlah yang tidak dinyatakan daripada wang ehsan kedua-dua negeri untuk membantu golongan miskin. Pada sidang media di Parlimen hari ini, Ahli Parlimen Kota Baru Taki Yudi Hassan mendakwa ia bercanggah dengan pendirian beberapa anggota kerajaan berhubung pembayaran royalti minyak kepada Kelantan dan Terengganu. Beliau mendakwa manifesto Pilihan Raya Pakatan Harapan 2018 berjanji untuk membayar royalti tahunan 20% kepada negeri pengeluar minyak. Perdana Menteri ketika itu Dr. Mahathir Mohamad kemudian berkata royalti adalah 20% daripada keuntungan minyak dan gas, bukan hasil. Beliau juga mendakwa jawatankuasa kewangan negara bersetuju pada Jun 2018 untuk menghentikan pembayaran wang ehsan, sebaliknya menyalurkan royalti minyak terus kepada Terengganu dan Kelantan. Kini Taki Yudin berkata kerajaan langsung tidak mahu memberikan tuntutan 5% daripada hasil minyak dan gas oleh dua negeri itu. Kami menuntut kerajaan pusat menjelaskan sendiri mengenai perkara itu, kata setiausaha Agong PAS itu.